Dan saya mohon maaf kepada masyarakat Melayu Islam dan seluruh negara ini atas kata-kata saya yang saya tidak maksudkan. Awak kata apa? Dan saya mohon maaf bangsa Melayu, kepada bangsa Melayu. Apa yang awak cakap tadi? Cakap balik! Yang saya... Salah. Tapi... Okey, saya tidak awak cakap. Cakap. Yang saya cakap bahawa bangsa Melayu tidak berasal dari Malaysia. Dan tidak berasal dari Indonesia. Dan juga adalah orang yang pintar. Tak kain kau mana? Lancongnya mana? Tak. Aku belum pegang. Jangan ini. Saya. Cakap dulu. Saya boleh cakap betul. Saya dengar. Saya tak cakap. Saya boleh cakap. Mana saya tak cakap yang itu. Kalau ada dua telinga. Tak ada. Kalau ada dua orang. Saya boleh cakap ralak. Saya tak pernah cakap. Baru itu. Cakap. Tak ada. Yang itu tak ada. Yang itu tak ada. Saya tak pernah. Kerana kawan-kawan saya juga. Daripada bangsa Melayu. Passion. Jangan seolah-olah memperkata kotak-katikan. Benda yang saya tak cakap. Tak. Ada benda yang saya cakap. Tapi ada benda yang saya tak cakap. No. I will tell you from my heart what I told you. No. I did not say that. Mana butuh? I did not say that. YouTube, foto Facebook, mana? He is putting words that I did not say. Putting words, but you garam. Antara apa? Balai tak cakap, saya tak dengar atau tak? Balai tak cakap, saya tak marah atau tak? Brother, I tell you one thing. I minta maaf. Kalau you nak, ni baca dia bro. Kalau you nak pukul saya, apa ke? You pukul lah saya. Saya minta maaf. Ampun saya. Dia baki Melayu semua. Jadi orang Melayu semua dengar bangun lah bang. Dia dah mabuk. Macam-macam dia cakap untuk Melayu lancar, Melayu ni semua dengar. Jadi semua bangun lah. I want to ask permission. Kalau boleh, saya minta untuk undur diri. Tapi saya mau nak.